Lagi kita sudah sedia untuk disalai ya. Masak lebih kurang dalam 5 ke 10 minit. Kalau nak betul-betul daging betul-betul orang cakap betul-betul masak lebih daripada 10 minit. Mencecah 15 minit ke 20 minit. Baru daging di dalam tu betul-betul masak. 5 ke 10 minit mungkin di dalam daging tu belum setakat medium tu medium well macam tu. Belum betul-betul masak lagi. Okey. Kita kena tunggu lebih kurang dalam 5 ke 10 minit.